Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan 2 ingin membentangkan tajuk poster kami pada pagi ini, iaitu Attitude dan Behavior. Sebelum itu, mari saya memperkenalkan ahli kumpulan 2. Yang pertama, Estefania Venisa Anak Johon dengan kad matriks BP2116065, dan seterusnya Umi Nur Atika binti Yusuf dengan kad matriks BP2116062, dan saya sendiri Muhammad Afizuddin Akmal bin Amir dengan kad matriks BP21160614, Fransila Jimin dengan kad matriks BP21160575, dan akhir sekali Awang Hakimi bin Maidin dengan kad matriks BP21160606. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Afizuddin Akmal bin Amir dengan kad matriks BP21160614. Baiklah, pada pagi ini saya akan menerangkan mengenai psikologi bagi pendahuluan ini, iaitu apa itu psikologi. Baiklah, psikologi ini merupakan bidang akademik dan gunaannya mengkaji tentang tingkah laku dan minda manusia. Selamat pagi saya ucapkan kepada Dr. Carmela dan juga rakan-rakan seperjuangan sekalian. Saya, Estefania Venisa Anak Johon, memegang no-card matrix BP21160635, dan saya akan mengambil alih untuk menerangkan lebih lanjut mengenai sikap dan juga tingkah laku atau lebih dikenali sebagai attitude and behavior. Sikap atau dikenali sebagai attitude adalah cara menempatkan, membawa diri atau merasakan jalan, fikiran dan juga perilaku. Menurut Herbert Spencer 1862, sikap digunakan untuk menunjukkan status mental seseorang. Selain daripada itu, sikap juga dimaksudkan dengan perilaku dan tingkah laku seseorang dalam melakukan interaksi dengan orang lain yang disertakan dengan kecenderungan untuk bertindak sesuai dengan sikap tersebut. Di dalam buku The Penguin Dictionary of Psychology, menjelaskan bahawa attitude atau sikap is some internal affective orientation that would explain the action of a person. Definisi bagi tingkah laku pula adalah tindakan atau tindak balas sesuatu objek atau organisma. Biasanya, tingkah laku berkait dapat dengan persekitaran. Tingkah laku juga mempunyai sifat yang tersendiri, iaitu terdapat 5 sifat. Yang pertama, sedar atau separasedar, nyata atau terselindung, rela atau tidak, dan juga semula jadi atau dipelajari. Tingkah laku manusia atau organisma lain dapat bersifat biasa, luar biasa, boleh diterima atau tidak boleh diterima. Manusia menilai kebolehterimaan sesuatu tingkah laku berdasarkan norma sosial untuk mengawalnya menerusi kawalan sosial. Dan itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Selamat pagi semua, nama saya Fransila Jimin, pemegang nomor kad matriks BP21160575. Saya akan membentangkan bahagian teori-teori tingkah laku sosial dan sikap. Yang pertama adalah teori behaviorism, di mana tokohnya adalah John Brodus Watson. Teorinya dikenali sebagai teori pelaziman klasik Watson atau teori Watson. Dalam teori ini, ia menerangkan tingkah laku manusia sebagai suatu refleks terlazim, yaitu gerakan refleks yang mudah dan berlaku secara semula jadi, dan tidak perlu dipelajari. Manusia juga mempelajari gerak balas untuk menyesuaikan diri dalam situasi-situasi baru. Seterusnya, terdapat 3 jenis emosi menurut Watson. Yang pertama adalah marah, yang kedua adalah takut, dan yang ketiga adalah kasih sayang. Dalam teori Watson juga, beliau telah menjalankan sebuah eksperimen yang dikenali sebagai Little Albert, di mana eksperimen ini membuktikan emosi manusia boleh dilazimkan. Eksperimen ini melibatkan tikus putih dan kanak-kanak lelaki yang berusia 11 bulan, yaitu Albert. Yang pertama, Watson telah menunjukkan tikus putih kepada Albert. Seterusnya, Albert tidak takut pada bulannya, namun apabila suatu bunyi yang kuat dikeluarkan serentak dengan kemunculan tikus putih, Albert menjadi takut dan menangis. Eksperimen ini diulang-ulang sehingga Albert takut kepada tikus putih.
Seterusnya adalah teori Skinner. Nama penuh beliau adalah Baruch Frederick Skinner. Dalam teori Skinner ini, ia memfokuskan tentang penelitian tentang perilaku dan mengembangkan teori reinforcement. Dalam teorinya juga, ia menerangkan tentang perkembangan pribadi seseorang atau perilaku yang disebabkan oleh respon terhadap rangsangan luar. Menurut Skinner juga, hal yang penting untuk membentuk suatu kepribadian seseorang adalah melalui hasil dan hukuman. Yang seterusnya adalah teori pembelajaran sosial, yaitu tokohnya adalah Albert Bandura. Dalam teori Albert Bandura 1986 ini, menjelaskan teori pembelajaran sosial adalah suatu pembelajaran yang berlaku dengan memerhati orang lain melakukan sesuatu. Yang bermaksud adalah persekitaran dan orang-orang yang signifikan akan mempengaruhi tingkah laku. Yang terakhir adalah teori pembelajaran sosial Bandura pada tahun 1977. Di mana Bandura telah membuat analisis yang menyatakan bagaimana manusia belajar melalui pemerhatian. Menurut Bandura, pembelajaran adalah melalui peniruan, mengajuk, dan memadan. Sekian itu saja daripada saya. Terima kasih. Oke, Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan. Nama saya Umi Nur Atika binti Yusuf, memegang nomor matriks BP 2116062. Oke, saya akan meneruskan pembentangan dengan faktor yang mempengaruhi pembentukan tingkah laku. Terdapat 4 faktor. Yang pertama ialah lingkungan fisikal, yang kedua lingkungan budaya, yang ketiga pengalaman kelompok, dan yang keempat pengalaman pribadi yang unik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Awang Hakimi bin Maidin, nomor matriks BP 211606606. Di sini saya akan membentangkan mengenai kepentingan. Yang pertama, attitude is everything, di mana sikap adalah segala dalam menjalinkan hubungan dengan orang lain. Contohnya, sikap yang baik terhadap orang lain akan dibalas dengan kebaikan, manakala sikap yang kurang baik akan ditinggalkan. Yang kedua, banyak kawan. Kawan yang banyak akan memberikan pengaruh yang baik dan kurang baik. Contohnya, good attitude memberi ruang yang luas untuk produktif dalam kerja dan menimbulkan semangat kerja. Yang ketiga, lebih percaya diri. Percaya pada diri sendiri itu penting karena kepercayaan diri akan membentuk jati diri seseorang individu yang bermula dari sikap dan tingkah laku. Contohnya, tidak bersikap sombong terhadap orang lain. Hal ini menjadikan sikap dan tingkah laku yang baik menjadi sangat penting dalam diri seseorang karena sikap mudah dipengaruhi di saat berhubungan baik dengan ramai orang. Selain itu, sikap dan tingkah laku juga memainkan peranan yang penting kepada mental. Oleh itu, sikap dan tingkah laku yang baik akan menghasilkan mental yang baik. Terima kasih. Oke, masuk kepada kesimpulan. Tingkah laku adalah sebuah respon atau stimulus. Tingkah laku merupakan refleks tanpa kerja mental. Perilaku manusia adalah hasil daripada proses belajar yang melalui pemerhatian. Sikap berubah melalui persekitaran yang terbentuk dengan sendirinya. Sikap memainkan peranan yang penting dalam kehidupan seharian manusia. Oleh itu, sikap dan tingkah laku perlu ada dalam diri seseorang kerana sikap dan tingkah laku berlaku hasil daripada pengalaman, gerakan, dan motivasi yang diberikan.